Pada 2018, Hong Kong telah berjaya mengatasi New York City dengan mengungguli carta bandar dengan bilangan penduduk yang mempunyai harta bernilai 30 juta US dollar. Malah apa yang lebih mengagumkan ialah apabila penduduk bandar ini menjadi kaya dengan lebih cepat berbanding mana-mana lokasi lain di seluruh dunia. Menurut data daripada firma penyelidikan, rantau Asia Pasifik menghasilkan penduduk bernilai sekurang-kurangnya 30 juta US dollar paling ramai pada kadar yang lebih pantas daripada mana-mana lokasi lain. Laporan analisis Ultra Kaya 2018 yang dikeluarkan oleh firma tersebut mendapati populasi rakyat ultra kaya di Asia melonjak naik sebanyak 18.5% daripada tahun 2017 dan jumlah harta kekayaan mereka jika digabungkan adalah sekitar 8.365 trilion US dollar. Jadi dalam video kali ini kita akan melihat bagaimana Hong Kong menjadi sangat kaya. Teruskan menonton. Hong Kong ialah sebuah bandar dan wilayah pentadbiran khas China terletak di timur muara Sungai Mutiara Zhujiang di pantai selatan dari China. Wilayah ini bersempadanan dengan wilayah Guangdong di utara dan Laut Cina Selatan di timur, selatan dan barat. Ia terdiri daripada Pulau Hong Kong yang pada asalnya diserahkan oleh China kepada Great Britain pada tahun 1842, bahagian selatan Semenanjung Kolon dan Pulau Pemotong Batu, Gongshuan yang diserahkan pada tahun 1860, dan wilayah baru yang termasuk kawasan tanah besar di mana sebahagian besarnya terletak di utara bersama-sama dengan 230 pulau besar dan kecil di luar pesisir. Semuanya telah dipajak dari China selama 99 tahun dari 1898 hingga 1997. Hasil pemerintahan oleh British sehingga 1997, Hong Kong mengekalkan banyak autonomi ekonomi dan politik daripada Beijing. Pengaruh China dan Barat ke atas Hong Kong mengekalkan budaya dan ekonomi yang cergas. Dengan lebih 7.4 juta orang, Hong Kong adalah salah satu bandar terbesar di Asia Pasifik. Sebilangan besar penduduk Hong Kong bercakap Kantonis, walaupun ada yang bercakap Mandarin dan dialek Cina lain di rumah selain bahasa Inggeris. Sejarah ringkas Hong Kong. Setelah tewas dalam peperangan opium pada tahun 1860, China terpaksa menandatangani sebuah perjanjian dengan British bagi menyerahkan Pulau Hong Kong dan sebahagian daripada Bandar Kowloon untuk selama-lamanya. Pada tahun 1989, British telah mengadakan perundingan dengan China bagi mendapatkan tanah yang lebih luas di Hong Kong. Perjanjian tersebut dipersetujui oleh China kerana perjanjian tersebut menyatakan British hanya menyewa Hong Kong daripada China untuk tempoh 99 tahun berbanding perjanjian sebelum ini yang memberikan hak kekal kepada British. Perjanjian penyewaan berkenaan tamat pada tahun 1997 pada ketika mana British memulakan kembali Hong Kong kepada China sebagai sebuah wilayah pentadbiran khas. Bagi tujuan rasmi, Hong Kong diletakkan sebagai sebahagian daripada negara China. Namun, Hong Kong ditadbir sebagai sebuah negara bebas. Kuasa Kerajaan Hong Kong. Mungkin perbezaan paling ketara antara China dan Hong Kong adalah dari segi pengaruh falsafah pentadbiran. Tanah besar China dikuasai oleh komunis, manakala Hong Kong pula mengamalkan demokrasi yang terhad. Keduanya berkongsi presiden yang sama sebagai ketua kerajaan persekutuan, iaitu Presiden China. Namun, keduanya mempunyai ketua kerajaan masing-masing. Hong Kong diperintah oleh Chief Executive sebagai ketua, manakala China diperintah oleh Presiden China. Walaupun mempunyai parlimen mereka sendiri, ahli parlimen Hong Kong dipilih melalui undi popular dan sebahagian calonnya perlu mendapatkan kelulusan Beijing. Chief Executive juga dilantik oleh Beijing. Disebabkan hal inilah yang menyebabkan rakyat Hong Kong mengadakan bantahan dan seterusnya memaksa Beijing untuk memberikan mereka lebih hak mengundi secara demokratik. Ekonomi Hong Kong. Keluaran dalam negara kasar KDNK bagi tahun 2021 direkodkan sebanyak 2.8 trilion dolar Hong Kong, iaitu kira-kira 389 bilion US dollar, suatu angka yang sangat mengagumkan. Sektor perkhidmatan mendominasi ekonomi Hong Kong, iaitu sebahagian besar daripada ini adalah pelancongan merangkumi kedua-dua pelancongan antarabangsa dan daratan China. Memandangkan kedudukan unik Hong Kong sebagai wilayah pentadbiran khas China, banyak pelaburan asing ke China menggunakan firma di bandar itu sebagai saluran. Sebagai sebuah bandar pelabuhan yang kekal dalam sejarah, Hong Kong juga mengimport dan mengeksport sejumlah besar produk dari pelbagai rakan perdagangan. Hasilnya, penduduk Hong Kong mendapat manfaat daripada kejayaan ekonomi ini. Disebabkan mereka hidup dalam keadaan yang selesa dan senang, ia mempengaruhi faktor jangka hayat rakyat Hong Kong, di mana purata kadar jangka hayat bagi penduduk Hong Kong adalah sangat tinggi, terutamanya untuk golongan wanita. Selain itu, kadar pengangguran juga rendah dan stabil bagi negara itu, walaupun semasa krisis kewangan tahun 2009. Manakala dari segi status pentadbiran khas Hong Kong juga meliputi kebebasan sosial jika dibandingkan dengan China.
Contohnya, Great Firewall of China, iaitu program penapisan internet yang terkenal di Beijing, tidak meliputi Hong Kong. Ini menyebabkan penduduk Hong Kong boleh menggunakan Facebook, WhatsApp dan YouTube, yang mana platform-platform ini tidak dibenarkan kepada penduduk China. Walau bagaimanapun, pengaruh Beijing dalam hal-hal pembandaran dan persepsi politik masih menimbulkan kemarahan ramai penduduk di bandar itu. Ini membawa kepada 2014 Umbrella Revolution, iaitu satu siri protes yang dipimpin oleh pelajar yang menuntut cadangan pembaharuan pilihan raya. Hong Kong berkembang menjadi wilayah perindustrian pada tahun 1950-an daripada wilayah perdagangan intraport. Sebagai tindak balas kepada pembaharuan ekonomi China, pengeluar China berpindah ke Hong Kong yang sekaligus membawa kepada pembangunan sektor kewangan dan komersialnya. Tambahan pula, dasar cukai Hong Kong yang rendah membolehkan kerajaan meningkatkan hasil melalui penjualan tanah dan cukai tanah, serta dengan menggalakkan perniagaan besar untuk melabur ke bandar untuk membiayai kewangan awamnya. Selain itu, pasaran hartanah Hong Kong juga menjadi pusat kewangan antarabangsa. Inilah yang membantu menjana lebih banyak kekayaan untuk penduduknya. Kekayaan dijana sebahagiannya oleh pasaran ekuiti yang menjadi faktor utama bagi orang kaya. Sebagai ekonomi pasaran bebas yang maju, Hong Kong mempunyai tahap pembangunan yang mengagumkan. Hong Kong, sebuah bandar kaya. Hong Kong telah membenamkan New York City dalam carta sebagai bandar yang mempunyai paling ramai penduduk dengan harta bernilai 30 juta US dollar atau lebih sejak tahun 2018. Penduduk ultra kaya di Hong Kong telah naik sebanyak 31%, iaitu menjadi hampir 10,000 orang pada tahun 2017 berbanding bandar Big Apple yang hanya mempunyai lebih kurang 9,000 penduduk ultra kaya. Laporan daripada firma penyelidikan Wells Act ini menyatakan bahawa Hong Kong menerima manfaat daripada hubungan perdagangan dan pelaburannya dengan tanah besar China. China yang merupakan negara paling kaya di dunia itu tidak mempunyai sebarang bandar yang berjaya memasuki senarai 10 teratas dari segi bilangan penduduk terlampau kaya di negara itu. Hal ini mungkin disebabkan kekayaan China tidak hanya tertumpu pada satu-satu tempat sahaja dan diagihkan sama rata ke seluruh pelosok negara. Antara jutawan terkemuka Hong Kong ialah Li Ka-shing dengan pemilikan empayar Cheong Kong yang mengawal pelabuhan, rangkaian telekomunikasi dan syarikat tenaga di seluruh dunia. Dinamik penciptaan kekayaan di seluruh Hong Kong adalah amat menakjubkan. Dengan nilai gabungan bersih penduduk ultra kaya yang meningkat sebanyak 16.3% di seluruh dunia, orang kaya menjadi semakin kaya disebabkan peningkatan ekonomi di peringkat global, peningkatan pasaran aset serta perolehan korporat yang kukuh. Terbaru, menurut laporan Forbes bagi tahun 2022, ekonomi Hong Kong dilaporkan kembali pulih dengan kenaikan sebanyak 6.4% pada tahun 2021 selepas ekonomi negara itu menguncup pada tahun 2020 ekoran penularan pandemik COVID-19. Peningkatan ini berlaku berikutan peningkatan dalam ekspor dan penggunaan domestik. Kesimpulannya, penularan COVID-19 sememangnya telah memberi impak yang buruk kepada ekonomi negara di seluruh dunia. Tetapi apa yang boleh dinilai ialah bagaimana sesebuah negara itu berjaya bangkit daripada kesan penguncupan ekonomi tersebut. Bagi Hong Kong, ternyata mereka berjaya bangkit semula dengan pantas hasil daripada peninggalan cara pemerintahan ekonomi oleh kerajaan British sehingga tahun 1997 memberikan peluang untuk Hong Kong menjadi negara yang maju dari pelbagai segi, terutamanya ekonomi. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.